Assalamualaikum guys. Mana stepnya? Oh, set ya. Selamat pagi guys. Step depan yang kau turun itu. Tinggi tuh. Turun lagi guys. Turun berkayak. Skip. Ada 3 buah guys. Nah. Stajo dan series yang pinjam. Reza punya guys. Bengin guys tuh. Nah, ini 5 kuda atau 6. Cuaca bagus bang guys. Kita datang obatnya mungkin 3. Oke, ini bawa siap setup guys. Nunggu si Reza minta barangnya. Ini kami terpaksa menariknya. Kita surut masih tuhur. Tarik ke sana sampai ke dalam sedikit, limpaskan ombak, start engine, go. Oke guys ya, tang update kalau sudah diaing. Kita coba ini guys, dari Sulit BN. Apa betul cahaya dari Sulit BN. Kopi pala. Oh, kita coba nila. Hah? Anjon? Hah? Duduk melanggar Jol. Duduk melanggar. Allah, lupa. Ya kah?
Ay besar dek. Ay nggak tahu apa dek. Oh, mengikut deh. Pinggirin guys, pom. Nyangkut. Bahaya nih. Oh. Lingkup guys. Wah, sorry. Tinggi guys. Subhanallah. Alhamdulillah. Keluar dari tu kan. Kelebihan. Pasang jual. Pasang. Gini. Loh, ini selebin. Nah. Berapa kilo? Bagus luka badannya. Ini, hah? Hah? Gini. Mana yang mana luka? Bekas luka. Oh. Kamu luka tidak? Kasih klik. Hah? Apa? Mak, Pisau. lihat. Padu.
damit tuh, damit mau nyawa. Coba yang basah boleh mau. Damit, damit itu. Itu kok. Bukan di kali dulu deh. Anyut kan sebenarnya sini. Kau kau ke sana. Oh, Duit kau kali dulu yang kau. ay diundannya. Macam nadang ay diundannya. Atu ba na? Hindi. Ako pala ngayon sa joke. Ito ni suruhan ng utoko. Utoko niya na. Kanya ako kumbukul ba niya ba? Yang kubuk damit. Ha? Yang kubuk damit Ayaw ya. Dalam gambar Kasi kependapan. Kalau tanaman tuh manlang tuh. eh kung sabay ko rapan eh. Apa? Amo. Oh, aku ingan-ingan ini. Kalau peluang ni. O ba? So kung duwa baru ano baru umbak itanin ko to ni umbak niya. Sa kamdet dilo. Ba. Kalau ada mo to ako kupasing ani sambung ko lagi ni trolling. Oh, wis sambung eh. Oh, sayang mah. So yung kojat ini kung tinggi ba? Ini lah barat ini lebih rikong nih. Bahay. Bubalo eh. Ay, babalo. Kita ano, rupanya drone dilila. Ilalam. Trap lumpong nga belakang ah. Oh, sana. Naku, keluar ba? Eh balo na yan, nakutahan na yan. Sayang ngayon ko buat keluar na. Kita sinahnya. Kita kali. Kali ko ano, nya apa nya bulurit ako sudah. Bulila yung kusikong. Kali di job niya berahan. Nah, ya pasarkan niya. Oh, pasar ya yung ko. Lato. Kali mana lang mo niya, damit ano niya, basar ka damit. Damit sinyang ko eh. Ko ano, ay niya kan mati niya banci kuah niya. Iku keluar ta. Ya Allah. Nah, habis underpass. Tapi lurus eh ano. Di bangunan menuju kemari. Oh, Cun eh. cun. Oh, sudah di mana kena nang bawa. Ini yung pati mo, yung tangannya mus ano ni. Kurang arah minggu depan mau balik nih kan ribut. Oh. Sampai 11 sebenarnya. Itu kok ini sampai satu ini kok ada windownya tuh yang sekali. Kita ini ya kayak dia. Benar lurus eh. Pusat itu boy, bundel tuh doa. Oh, Sama pilo tuh. Aku aneh, aku pakai tadi. Tidak makannya. sama kan pasarnya ataupun batu di Enggak, pasar. aku di kita met. Aku basah gitu. Pokoknya ada lagi ya. Guys, lagi guys.
Woi, pasoknya. Gila, ada pasar lagi deh. Dapat tulak. Dapat. Itu guys. Oh, pasar kayak kepelayaan pasar. Hai. Kejap, dek. Biasa aku lagi. Terus jangan kemalain lah ya, ada yang marah lah ya. Allah. Hai. Butuh kupadah nih. Tinggi di mana nih? Mana ngangkat nih? Apa yang gambar mo juga? Awe. Pusing. Pusing mo na sebenarnya. Hah? Bah, Woo. 1, 2, 3. Jap. Tidak deh. Nah, ingat. Seng. Nah. Wah, mantap tuh. Wah, ready. 1, 2. Lagi sekali. 1, 2. Alah, kembali lagi sikit. Pacak na siya 1, kayo. 2. Ano, kahit na. Pado. Kalas pa doon ni boy. Kalas pado badak nih. Kalas pa doon eh. Langkang rapal ako. Kay Zerek. Nah, At pato Ah, ka. padon Ijo. Kilar. Zerek ito. Tapi ruyas. Itu namanya tinggi batang nih. Ay, tayo matang banar. So kulit na to, bukucak ba ito dito? Tadi sudah tuh atas kali. Sa umburong ako. Oh, ano, ang pero Kita kita nyo pusingan ko. Oh, Ingin kong wala kong pusing. darahi. Uy, sila. Pado. Guys. Pado. Kape. Ha? Heng banar eh. Sekipat tuh oh. Mana? Hindi rasyon orang. Sudah pun harap good light. Ha? Biar lang mereka no. Kanak niya. Meron juga yang balik. Ini menangis manaril nih. Lukut terangar ba tadi ha? Ali. Kanabis ba? Tarik niya ba? Gila. Ay, Ano? nako pila. Hah? Nakikan. Belum. Payah ko kita. Tinggi ko pasara. Apa? Kayap. Mamapas. Oke, mati sah. Double nih. Jama. Oh, dati nga. Alright. Pado. Muntah ya. Guys. Pasal guys. Ini double banana nih. Numut banana kulbok nih guys. Nah, kame.
Ay! Kalian itu aja. Betul. Makan kali gini aja. Dua puluh lebih, bukan nih. Bukan 20 lebih nih. Bukan 20 lebih kilo nih. Belasan bukan nih. Lebih pada 20 lebih nih. Ada timbangan ya lo kamu nimbang. Ber. Ngambil napas dulu. Padu-padu kan nyulehnya. Bang berhenti sudah tuh. Neraka motor kampung aku. Oke guys, selamat sudah mendarat guys. Ini akan menaikkan dulu, menaikkan hasil hitungannya tinggi di semua bekalang. Oke guys, jumpa kita lagi Pinang. di Lanade. Batang Pinang pula.